Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Apa khabar murid-murid yang dikasihi sekalian? Cikgu harap murid-murid berada dalam keadaan sihat dan sentiasa bersemangat untuk meneruskan sesi pembelajaran. Nama cikgu Nurul Salimi binti Taharim dan cikgu berkhidmat di SMK Cochrane, Kuala Lumpur. Pada episod kali ini, cikgu akan menerangkan tajuk Sumber Semula Jadi di Malaysia, Geografi Tingkatan 3. Cikgu harap murid-murid telah bersedia dengan buku catatan dan buku teks geografi tingkatan 3. Murid-murid boleh merujuk muka surat 102, 108, 109, 110 dan 111 pada buku teks geografi. Sebelum cikgu memulakan sesi pembelajaran pada hari ini, cikgu ingin menunjukkan beberapa keping gambar kepada murid-murid. Berdasarkan gambar-gambar berikut, agak-agaknya kita nak belajar apa ya hari ini? Ada gambar emas, kayu balak, cari gali petroleum, arang batu dan kuprum. Semua gambar ini menunjukkan sumber semula jadi. Cuba murid-murid kaitkan dengan topik pembelajaran kita pada episod lalu. Pasti murid-murid ada jawapannya. Ya, bagus. Tepat sekali jawapan yang diberikan murid-murid berkaitan dengan tajuk yang kita akan pelajari pada hari ini, iaitu sumber semula jadi. Murid-murid, pada episod kali ini, cikgu akan menerangkan tajuk bab 6 iaitu Sumber Semula Jadi di Malaysia, Geografi Tingkatan 3. Seterusnya, murid-murid, fokus pembelajaran pada hari ini iaitu subtopik 6.1 Sumber Semula Jadi di Malaysia. Tajuk yang akan difokuskan iaitu Sumber Tidak Boleh Baharu. Selain itu, tajuk yang akan dipelajari subtopik 6.2 Taburan Sumber Tidak Boleh Baharu di Malaysia dan subtopik 6.3 iaitu Kepentingan Sumber Semula Jadi dalam Pembangunan Ekonomi di Malaysia. Murid-murid, mari kita lihat objektif pembelajaran pada hari ini. Pertama, murid-murid dapat menamakan sumber tidak boleh baharu di Malaysia. Kedua, murid-murid dapat mengenal pasti taburan sumber tidak boleh baharu di Malaysia. Ketiga, murid-murid dapat merumuskan kepentingan sumber semula jadi dalam pembangunan ekonomi di Malaysia. Baiklah, murid-murid. Sekarang kita lihat kepada subtopik 6.1 pembelajaran kita pada hari ini tentang sumber semula jadi di Malaysia, iaitu sumber tidak boleh baharu. Tahukah murid-murid tentang maksud sumber tidak boleh baharu? Bagus! Untuk pengetahuan murid-murid, maksud sumber tidak boleh baharu, ia sumber semula jadi yang akan habis atau pupus dalam jangka waktu yang tertentu jika penerokaan sesuatu sumber itu tidak dikawal dan dirancang dengan baik. Untuk pengetahuan murid-murid, sumber tidak boleh baharu terdiri daripada sumber mineral yang diperoleh dengan menggali atau melombong permukaan dan kerak bumi. Seterusnya, terdapat sumber mineral yang digali di dasar laut seperti petroleum dan gas asli. Seterusnya, sumber mineral terbahagi kepada dua jenis, iaitu sumber mineral logam dan bukan logam. Bolehkah murid-murid memberikan contoh sumber mineral logam kepada cikgu? Betul jawapan yang diberikan murid-murid. Tepat sekali. Murid-murid, mari kita lihat paparan yang ditayangkan. Terdapat 5 contoh sumber mineral logam. Ia terdiri daripada bauksit, emas, biji timah, biji besi dan kuprum. Murid-murid boleh mengingat menggunakan mnemonik, iaitu baik emak, baik timah, beli baju kurung. Baik untuk bauksit, emak untuk emas, baik timah untuk biji timah, beli baju untuk biji besi dan kurung untuk kuprum. Cikgu ingin bertanya kepada murid-murid, apakah yang kamu faham tentang bauksit?
Betul jawapan murid-murid. Bagus. Mari kita bandingkan jawapan murid-murid dengan jawapan cikgu. Bauksit ialah batuan enapan yang kaya dengan unsur aluminium, khususnya sebatian oksida aluminium dan hidrosida bohmin dan gipsik bersama dengan silika selain oksida besi dan mineral lempung. Seterusnya, bauksit merupakan sisa mendapat lempung yang lazim terdapat di kawasan tropika dan subtropika. Bauksit juga boleh ditemui di dalam lapisan mendata tetapi kedudukannya di kedalaman tertentu. Bauksit digunakan untuk penghasilan tin minuman, contohnya tin susu dan sebagainya. Murid-murid, mari kita lihat sumber tidak boleh baharu iaitu emas. Emas merupakan logam berwarna kuning yang sangat berharga dan biasanya dijadikan barangan perhiasan wanita seperti gelang, rantai, cincin dan sebagainya. Untuk pengetahuan murid-murid, logam ini secara asli boleh didapati dalam bentuk ketulan nugget atau butir kecil dalam batuan serta mendapan aluvial. Cikgu ingin bertanya kepada murid-murid, apakah yang kamu faham tentang biji timah? Ya, tepat sekali jawapan murid-murid. Seterusnya, biji timah. Untuk pengetahuan murid-murid, biji timah adalah satu galian timah oksida. Secara umumnya, ia adalah legap tetapi ia adalah lut cahaya dalam kristal-kristal nipis. Oleh itu, biji timah digunakan untuk menyadu tin supaya tidak berkarat dan penghasilan barangan pewter. Jom murid-murid, kita lihat paparan tentang biji besi. Biji besi adalah batu dan galian yang mana logam besi boleh dihasilkan secara ekonomik. Biji besi biasanya amat kaya dengan besi oksida dan pelbagai warna dari kelabu gelap, kuning menyala, ungu gelap sehingga merah karat. Selain itu, biji besi merupakan bahan mentah yang digunakan bagi menghasilkan besi mentah atau besi jongkong yang merupakan salah satu daripada bahan mentah bagi menghasilkan keluli dan barangan logam seperti skru. Seterusnya, murid-murid, sumber tidak boleh baharu iaitu kuprum. Untuk pengetahuan murid-murid, tembaga atau kuprum adalah unsur kimia yang dimiliki oleh kumpulan logam dan nombor atom 29. Ia merupakan logam mulo yang digunakan dalam pembuatan bahagian elektrik yang sangat baik dan digunakan secara meluas sebagai pengalir elektrik. Warna kuprum adalah kemerahan. Murid-murid, setelah kita pelajari tentang sumber mineral logam, mari kita lihat pula contoh sumber mineral bukan logam. Bolehkah murid-murid berikan cikgu contoh senarai mineral bukan logam? Bagus jawapan murid cikgu. Tepat sekali. Murid-murid, mari kita lihat pada paparan yang ditayangkan. Terdapat 6 contoh sumber mineral bukan logam. Ia terdiri daripada kaolin, batu granit, gas asli, pasir, petroleum dan arang batu. Untuk pengetahuan murid-murid, kaolin merupakan batuan yang tersusun dari material lempung serta yang mempunyai kandungan besi yang rendah dan berwarna putih atau agak keputihan setelah digali daripada tanah. Kaolin digunakan untuk menghasilkan barangan tembika. Seterusnya ialah batu granit. Murid-murid, pernah lihat batu granit? Cikgu yakin murid-murid pernah melihatnya di persekitaran kawasan murid-murid. Batu granit ialah batuan igneous yang terbentuk di dalam tanah dan dibawa ke permukaan bumi melalui peluluh hawaan. Batu granit boleh berwarna merah jambu hingga kelabu bergantung kandungan kimia dan mineralnya. Batu granit strukturnya keras dan tahan lasak dan ia digunakan secara meluas sebagai batu binaan dalam industri pembinaan. Selain itu, terdapat juga gas asli. Gas asli ialah gas yang terbentuk dalam lapisan magma di dalam bumi.
Gas ini terperangkap dalam lapisan-lapisan bumi, biasanya bersama-sama petroleum. Komposisinya juga hampir sama dengan sebatian hidrokarbon, terutamanya gas metana. Kegunaan utama gas asli iaitu bahan bakar kenderaan NGV, gas memasak di dapur, industri petrokimia dan sebagainya. Terdapat juga pasir. Pasir ialah bahan berputih terbentuk secara semula jadi yang terdiri daripada batu dan zarah galian kecil yang halus. Ia dapat dilihat di kawasan pantai. Pasir digunakan untuk menghasilkan barangan kaca dan konkrit kerana pasir merupakan komponen utama untuk pembinaan. Murid-murid, terdapat juga sumber mineral bukan logam iaitu petroleum. Ia merupakan sebatian pelbagai hidrokarbon dan biasanya didapati di bahagian atas kerak bumi. Kegunaan utama petroleum ialah sebagai sumber tenaga untuk menggerakkan kenderaan, selain sebagai bahan bakar dan pelincir. Petroleum turut digunakan dalam pelbagai industri seperti pembuatan pelarut, baja serta racun perosak, sabun dan lain-lain. Akhir sekali, murid-murid, jom kita lihat paparan yang ditayangkan. Paparan menunjukkan tentang arang batu. Pernah lihat arang batu, murid-murid? Mesti pernah lihat kan, tetapi dalam Google. Betul tak, murid-murid? Arang batu merupakan sejenis pepejal hitam dan digunakan sebagai bahan bakar. Ia terbentuk dalam ekosistem melalui pengawetan tumbuhan oleh air dan lumpur daripada pengoksidaan atau penguraian secara semula jadi. Ia merupakan batuan keras dan mudah terbakar. Jom, murid-murid, kita meneroka peta Malaysia. Kita lihat subtopik 6.2 iaitu taburan sumber tidak boleh baharu di Malaysia. Murid-murid, perhatikan paparan peta yang ditayangkan. Jom kita lihat taburan loji penapisan petroleum. Perhatikan lokasi yang berkelip-kelip warna kuning pada peta. Lokasi petroleum terdapat di luar pesisir pantai Kelantan dan Terengganu. Ia juga terdapat di luar pesisir pantai Sabah dan Sarawak. Untuk pengetahuan murid-murid, petroleum boleh digunakan bagi menjana tenaga elektrik. Ia juga sebagai bahan api kenderaan untuk menggerakkan kenderaan dan ia merupakan bahan bakar. Seterusnya, gas asli. Jom lihat paparan peta yang ditayangkan. Peta tersebut menunjukkan lokasi taburan gas asli. Ia terdapat di luar pesisir pantai Kelantan dan Terengganu, luar pesisir pantai Sabah dan Sarawak. Namun, pada peta yang dipaparkan hanya berkelip di lokasi Bintulu dan Kertih. Murid-murid, bolehkah kamu nyatakan kepada cikgu apakah kegunaan gas asli? Bagus, tepat sekali jawapan kamu. Kegunaan gas asli sebagai bahan api domestik, industri petrokimia dan bahan api alternatif untuk kenderaan, contohnya gas NGV. Murid-murid, pernah kamu melihat emas? Cikgu pasti kamu pernah melihat emas yang dipakai oleh ibu kamu. Jom kita lihat pada paparan peta yang ditayangkan. Peta tersebut menunjukkan taburan lokasi emas. Murid-murid boleh perhatikan lokasi yang berkelip warna kuning berdasarkan petunjuk. Emas terdapat di sekitar Raub, Kuala Lipis, Pahang, Bau, Sarawak dan sekitar Rusila, iaitu di Lubuk Mandi, Terengganu. Seterusnya, emas mempunyai nilai harga yang tinggi di pasaran. Kegunaan emas untuk dijadikan jongkong emas dan barangan kemas. Murid-murid, lihat tayangan slide yang menunjukkan taburan lokasi arang batu. Berdasarkan petunjuk berwarna oren, murid-murid boleh mengenal pasti taburan lokasi yang berkelip-kelip pada peta. Arang batu terdapat di sekitar Sili Pompon, Maliau Sabah, Bintulu, Mukah, Merit Pilah, Selantik dan Baligian Sarawak. Untuk pengetahuan murid-murid,
kegunaan arang batu iaitu menjana tenaga elektrik dan melebur besi. Jom kita teruskan pembelajaran kita dengan subtopik 6.3 iaitu kepentingan sumber semula jadi dalam pembangunan ekonomi di Malaysia. Terdapat 5 kepentingan sumber semula jadi. Ia terdiri daripada peluang pekerjaan, kemajuan infrastruktur, menjana pendapatan negara, pembukaan kawasan baharu dan sumber bahan mentah. Seterusnya, murid-murid, kepentingan sumber semula jadi telah membuka peluang pekerjaan kepada penduduk dalam pelbagai bidang mengikut sektor. Terdapat sektor tertia iaitu sektor perkhidmatan. Sektor ini memberikan sumbangan dan memainkan peranan penting kepada pembangunan negara. Contoh sektor perkhidmatan iaitu pelancongan, perdagangan, pengangkutan, kewangan dan pendidikan. Selain itu, terdapat juga sektor prima iaitu merupakan kegiatan yang mengeluarkan bahan mentah terus daripada sumber semula jadi. Secara tidak langsung, peluang pekerjaan wujud daripada kegiatan pertanian, perlembungan dan pengkuarian. Seterusnya, murid-murid, terdapat juga peluang pekerjaan dari sektor sekunder seperti pembuatan dan pembinaan iaitu menukarkan bahan mentah kepada barangan siap. Selain itu juga terdapat sumber bahan mentah dan bahan asas kepada industri hiliran. Cikgu ingin bertanya kepada murid-murid, apakah yang dimaksudkan dengan industri hiliran? Bagus jawapan anak murid cikgu. Tepat sekali. Maksud industri hiliran ialah industri yang berkembang daripada penggunaan bahan mentah yang telah diproses. Sumber tersebut seperti petroleum iaitu industri petrokimia. Industri ini merupakan bahan kimia yang terhasil daripada sumber petroleum dan gas asli. Terdapat juga pasir yang digunakan dalam industri pembinaan. Kayu balak dijadikan perabot dalam industri pembuatan dan hasil hutan telah dijadikan industri kraftangan dan mendapat permintaan tinggi. Adanya sumber semula jadi, ia memberi kepentingan terhadap penjanaan pendapatan negara melalui sektor yang melibatkan bahan mentah. Antara sektor bahan mentah iaitu petroleum dan gas asli yang mendapat permintaan tinggi. Murid-murid, kayu balak telah diekspor ke luar negara secara tidak langsung, pertukaran mata wang asing berlaku. Selain itu, kayu balak dijadikan industri perabot, papan dan kayu gergaji ini telah memberikan pendapatan negara semakin meningkat. Tahukah murid-murid, kertih dan paka sebelum pembukaan kawasan baharu, ia merupakan sebuah perkampungan nelayan. Namun, setelah Petronas didirikan di kawasan tersebut, ia berkembang dan membangun dengan pesat bandar-bandar baharu yang dilengkapi dengan pelbagai kemudahan prasarana. Sebagai contoh, pembukaan kawasan baharu iaitu Kertih dan Paka di Terengganu, Bintulu dan Miri di Sarawak dan Sadakan, Sabah. Murid-murid, akhir sekali jom kita lihat kemajuan infrastruktur. Kepentingan sumber semula jadi telah membangunkan pelbagai infrastruktur bagi memudahkan pengurusan sumber. Antara kemudahan yang ada ialah jalan raya. Secara tidak langsung, ia dapat menghubungkan lubuh raya utara selatan dan lubuh raya Jerangau bagi memendekkan masa perjalanan. Seterusnya, terdapat juga pelabuhan Kemaman. Ia merupakan satu keperluan penting di negeri Terengganu. Pelabuhan ini memberikan perkhidmatan kepada industri berasaskan petroleum dan gas asli. Murid-murid, untuk pengetahuan, pelabuhan Bintulu terletak di Tanjung Kindurong, Sarawak. Pelabuhan ini dibina seiring dengan pembinaan loji pemprosesan gas asli cecair di Bintulu. Gas asli ini akan diekspor ke Jepun melalui pelabuhan Bintulu. Murid-murid, kita telah selesai mempelajari tajuk Bab 6 Sumber Semula Jadi di Malaysia. Taburan sumber tidak boleh baharu di Malaysia.
dan kepentingan sumber semula jadi dalam pembangunan ekonomi di Malaysia. Sekarang, murid-murid, masa kita uji minda bagi menilai tahap kefahaman murid-murid setelah mempelajari tajuk ini. Kita jawab bersama-sama, ya. Jom kita lihat soalan pertama. Apakah yang dimaksudkan dengan sumber yang tidak boleh baharu? Cuba murid-murid fikirkan apakah jawapannya. A. Terdapat pengganti sumber terbaik. B. Tidak habis dalam jangka masa panjang. C. Sumber yang tidak boleh diganti dengan yang baharu. D. Tidak akan habis walaupun digunakan secara berterusan. Sangat bagus, murid-murid. Tepat sekali. Jawapannya ialah C. Sumber yang tidak boleh diganti dengan yang baharu. Seterusnya, soalan kedua. Apakah sumber yang tidak boleh baharu? Murid-murid pasti tahu jawapannya. A. Air. B. Mineral. C. Geothermal. D. Biomas. Ya, jawapannya B. Mineral. Betul jawapan murid-murid berikan kepada cikgu. Jom lihat soalan ketiga. Apakah persamaan mineral yang terdapat di lokasi tersebut? Bintulu dan Silim Pompon. Cuba murid-murid fikirkan jawapannya. A. Emas. B. Gas asli. C. Petroleum. Dan D. Arang batu. Tepat sekali jawapan murid-murid. Jawapannya ialah D. Arang batu. Seterusnya, jom bermain dengan peta. Cikgu pasti murid-murid telah menguasai peta Malaysia. Mari kita lihat pula soalan keempat. Soalannya ialah, antara berikut kombinasi yang manakah benar tentang jenis mineral dan lokasinya? A. Petroleum luar pesisir pantai Sabah. B. Emas mamut. C. Arang batu rusila. D. Gas asli Selat Melaka. Ya, murid-murid, jawapannya ialah A, iaitu petroleum di luar pesisir pantai Sabah. Soalan kelima berkaitan dengan peta Malaysia. Kawasan pelombongan emas di Malaysia terletak di kawasan yang bertanda. Apakah jawapannya? Ya, betul. Jawapannya ialah A. Tepat jawapan murid-murid. Lokasi A ialah Raub, terletak di negeri Pahang. Seterusnya, cuba murid-murid jawab soalan keenam. Berdasarkan paparan yang ditayangkan, peta 2 menunjukkan lokasi sejenis sumber mineral. Apakah kepentingan sumber mineral di kawasan belorek dalam peta? Apakah jawapannya, murid-murid? A. Tumpuan pelancongan. B. Bahan asas, barangan pewter. C. Perkembangan industri petrokimia. D. Mewujudkan pelabuhan pesisir pantai. Bagus jawapan yang diberikan, tepat sekali. Jawapannya ialah C, iaitu perkembangan industri petrokimia. Seterusnya, uji minda soalan ketujuh. Jom lihat apakah soalannya. Sumber semula jadi telah membuka peluang pekerjaan dalam pelbagai bidang, iaitu dalam sektor. Jawapannya apa ya, murid-murid? 1. Pembinaan. 2. Pendidikan. 3. Pemakanan. 4. Perkhidmatan. A. 1 dan 2. B. 1 dan 4. C. 2 dan 3. D. 1 dan 4. Sangat bagus, murid-murid. Tepat sekali. Jawapannya ialah D, iaitu 1. Pembinaan dan 4. Perkhidmatan. Seterusnya, cuba murid-murid jawab soalan terakhir bagi uji minda soalan objektif, iaitu soalan ke-8. Bandar yang membangun dan berkembang disebabkan kesan pelombongan dan gas asli ialah? Cuba murid-murid jawab. 1. Paka. 2. Miri. 3. Sandakan. Dan 4. Larut matang. A. 1 dan 2. B. 1 dan 4. C. 2 dan 3. D. 3 dan 4.
Ya, bagus sekali jawapan murid-murid. Jawapannya ialah A, iaitu 1 dan 2, Parker dan Miri. Syabas kepada murid-murid yang berjaya menjawab soalan cikgu dengan betul. Yang salah, tidak mengapa. Boleh usaha lagi. Kita akan teruskan dengan sesi uji minda. Sekarang, jom kita uji minda soalan subjektif. Baiklah, murid-murid. Sudahkah bersedia untuk menjawab soalan subjektif? Mari kita lihat soalan yang dipaparkan. Jelaskan kepentingan penerokaan sumber mineral petroleum kepada pembangunan ekonomi di Malaysia. Baik, murid-murid. Kita jawab bersama-sama, ya. Ia merupakan sumber bahan mentah, fakta, satu markah. Mendapat permintaan tinggi dalam industri petrokimia bagi menghasilkan cat, plastik dan racun serangga huraian, satu markah. Selain itu, penjanaan pendapatan negara, fakta, satu markah. Dalam bidang perkhidmatan, pembuatan, pembinaan dan pelombongan huraian, satu markah. Murid-murid, sekian saja sesi pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu harap murid-murid berjaya menguasai objektif pembelajaran kita pada hari ini. Murid-murid dapat menamakan sumber tidak boleh baharu, mengenal pasti taburan sumber tidak boleh baharu dan merumuskan kepentingan sumber semula jadi dalam pembangunan ekonomi di Malaysia. Syabas kepada semua murid yang mengikuti sesi pembelajaran kita pada hari ini. Renung-renungkanlah kata-kata hikmah ini. Kejayaan tidak datang secara kebetulan. Ianya hasil daripada tindakan yang berterusan. Pendidikan adalah tiket ke masa depan. Hari esok dimiliki oleh orang-orang yang mempersiapkan dirinya sejak hari ini. Petikan Malcolm X. Sebelum itu, izinkan cikgu meninggalkan kamu dengan serangkap pantun. Pohon jati tumbuh berjajar, daunnya untuk membungkus ikan. Jika anda rajin belajar, manfaatnya anda yang rasakan. Sehingga kita berjumpa lagi. Selamat maju jaya dan jaga diri. Bye.